Tuan Yang Pertua, berhubung hal penyampaian dalam mengutamakan kebajikan, semua pihak termasuk warga MAS, OKU dan kanak-kanak, sukacita kerajaan umumkan bantuan RM1.7 bilion pada mereka dan juga pertamanya menaikkan allowance warga MAS RM50 menjadi RM350 sebulan. Memberi manfaat pada hampir 144 ribu orang dengan peruntukan RM603 juta. Dan kedua, menaikkan allowance OKU yang bekerja, tidak bekerja dan penjaga OKU sebanyak RM50 sebulan. Memberi manfaat pada 163 ribu orang dengan peruntukan RM100 juta. Selain itu, bagi melindungi kanak-kanak dari jenayah seksual, kerajaan telah menubuhkan sebuah mahkamah jenayah seksual terhadap kanak-kanak yang pertama seumpamanya di Asia Tenggara. Pada tahun hadapan, tiga lagi mahkamah akan ditubuhkan.